FS. 0. Achat. 1. Une. Stein. 2. Chaloche. 3. Arba. 4. Chamesh. 5. Chesh. 6. Sheva. 7. Shmone. 8. Teisha. 9. Esser. 10. Achatesre. 11. Shteimesre. 12. Shlosh esre. 13. Arba esre. 14. Chamesh esre. 15. Shesh esre. 16. Shva esre. 17. Shmone esre. 18. Tcha esre. 19. Esrim. 20. Shloshim. 30. Arbaim. 40. Chamishim. 50. Shishim. 60. Shivim. 70. Shmonim. 80. Tishim. 90. Mea. 100. Elef. 1000.